So, Assalamualaikum, Salam Sejahtera, Salam Kuasa Ketiga ya. Uh, tajuk saya ialah berkenaan dengan rakaman audio yang tular yang di mana ada dakwaan bahawa Hadi Awang, Presiden PAS menyokong Hamzah Zainuddin sebagai satu-satunya calon Perdana Menteri di, yang PAS sokong. Jika dia jelas boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai telegram saya, Reggie Jesse Ritaudin. Dan link telegram saya letak di YouTube jika anda tonton di YouTube. Dan jika anda tonton di YouTube, jangan lupa tekan butang member atau join. Ya? Baik, saya dah buat dua live berkenaan dengan pendedahan Wan Saiful. Okey. Jadi, kalau awak hendak maklumat lebih terperinci, sebab saya takkan ulang di sini, awak scroll ke bawah dua live berturut-turut sebelum live ini, anda kena tonton. Penjelasan dia terperinci ya. Now, satu persatu apa yang saya dedah dah lebih setahun setengah, malah hampir dua tahun, semuanya jadi kenyataan. Dan uh, Laskar mahupun aktivis tertentu, babak ya, regi ni menipu dan sebagainya sudah mula senyap Ya? So, satu persatu, ianya benar. Dah lama dulu saya beritahu bahawa di dalam PAS ada persetujuan bahawa mereka tidak mahu Muhyiddin. Jangan kata calon Perdana Menteri. Terajui perikatan pun mereka tak mahu. So, dengar sampai habis saya akan buat lagi satu pendedahan yang belum pernah dibuat sebelum ini. Okay. So saya dah beritahu mereka mahu Hamzah. Malah masa dulu bila ada gerakan nak cuba tumbangkan kerajaan memang mereka ni dah istihar lepas PRU 15 kerja mereka nak tumbangkan kerajaan. Saya banyak bagi nasihat bila ada rombongan datang jumpa saya ya sama ada rombongan penyokong PAS ke aktivis PAS ke pemimpin bahagian bawahan ke saya kata itu tidak harus jadi matlamat sebab awak tidak ada kemampuan untuk tumbangkan kerajaan. Sebaliknya, tumpuan seharusnya adalah untuk menjadi pembangkang yang matang, berwibawa, berintegriti, berwawasan, bertamadun, ya. laksanakan tanggungjawab yang telah diamanahkan untuk semak dan imbang secara bertanggungjawab. Ini tidak. Mereka kata dah tak lama lagi. Dah tak lama lagi. Dah tak lama lagi. Dah tak lama lagi. Kini bila mereka dah cemas, bila kepincangan mereka sudah terserlah terbuka, ya, bila dah banyak terbukti mereka tidak boleh berfungsi sebagai pembangkang termasuk oleh saya mereka marah dengan saya especially PAS mereka tersasar mereka fitnah banyak isu perkauman banyak putar belit jahat mereka cemas dan mereka sudah mula bergaduh antara satu sama lain pijak memijak tuduh menuduh dan banyak benda sudah terbuka dan satu-satunya awak lihat yang saya cerita semua benar so Wan Saiful mendedahkan dia dah dedahkan bahawa sebenarnya dia ada masalah dengan Azmin Ali. Dia dah beri bayangan bahawa memang di dalam kem Muhyiddin ni, Azmin ni adalah watak yang utama, yang mencatur. Dia beri bayangan tu. Dulu saya dah beritahu awak, bukankah pelik Muhyiddin menghalang secara tidak langsung pemilihan dua jawatan utama iaitu presiden dan naik, timbalan presiden? Sedangkan dia sendiri membuat perjanjian untuk tukar timbalan presiden. Kalau niat dia sudah untuk mengadakan perubahan dalam jawatan timbalan presiden, bukankah lebih elok buat pemilihan timbalan presiden? Hakikatnya Muhyiddin tahu kalau ada pertandingan jawatan presiden, dia akan kalah. Dan kalau ada pertandingan jawatan timbalan presiden, Hamzah akan menang Azmin, Faizah Azumu tak boleh bau pun Hamzah. Jadi untuk elak benda ni nampak sangat, saya kira sebab itu dibuat cara yang Muhyiddin buat. Ya. So, kemudian dia naikkan Azmin Ali sebagai setiausaha agung. Walhal kalau kita ikut laluan pertandingan biasa, Azmin tidak akan ada apa-apa jawatan dalam bersatu. Jadi ada usaha untuk naikkan Azmin. Jadi wife Saiful dedahkan dia ada masalah dengan Azmin atas dakwaan bahawa video yang luar tabi'i yang didakwa membabitkan Azmin itu telah dibuktikan oleh forensik sebagai tulen. Itu saya tak nak masuk campur. Tetapi itulah yang telah didedahkan oleh Wan Saiful. Ini sebenarnya menimbulkan sekarang dilema besar kepada aktivis pembangkang. Kerana mereka melontarkan pelbagai fitnah kepada Anwar. Nah, mengapa saya kata fitnah? Saya tak mau cerita yang lepas-lepas, yang dah didakwa, yang dah diputuskan mahkamah kemudian diampunkan oleh Agong. Saya tak mau dengar ini. Tapi mereka masih menimbulkan isu moral Anwar. Okay. Ya, saya dah beritahu lama, buang masa. Mereka timbulkan. Timbul, timbul, timbul. Lah ni, orang kuat, pembangkang dan Ban Saiful ni, dia adalah, dia bukan Kem Muhyiddin. Kem Muhyiddin ni terpencil. Percayalah saya. Dia terpencil. Dia tak dapat sokongan menyeluruh bersatu. Awak lihat pun SD. Lebih 120 SD. Yang mahu Muhyiddin berundur Dari pemimpin bahagian Itu dah majoriti besar Mereka ni terpencil Dia buat Tun Faisal Faizal Azumu, Muhyiddin, Azmin Dua tiga kerat lagi Itu je Wan Saiful ni adalah majoriti Yang disokong bersatu Dan disokong PAS Dia mewakili suara bersatu sebenarnya So aktivis-aktivis yang kononnya perjuangkan perikatan nasional sekarang dah dengar cakap Wan Saiful. Betul atau tidak awak kena tanya Wan Saiful. Tapi sekarang mereka dalam dilema sebab rupa-rupanya kalau Wan Saiful bercakap benar maknanya masalah moral yang korang lontarkan terhadap perkerajaan kini wujud dalam pembangkang. So ini adalah satu tamparan kencang buat pembangkang dan jangan fikir pengundi tidak nampak sebab majoriti pengundi adalah progresif dan muda 39 tahun ke bawah mereka perhati semua ni dan semua ni ada impak now anyway sekarang sudah nampak kan bersatu berpecah semua orang sudah nampak kan siapa yang majoriti siapa yang minoriti sekarang Wan Saiful jeda sebenarnya ada satu rakaman audio yang didakwa tular di dalam rakaman audio itu kedengaran suara yang mirip Wan Saiful yang menceritakan berkenaan dengan Hadi Awang yang meletakkan nama Hamzah sebagai satu-satunya calon yang pas mahu sebagai calon perdana menteri mereka. Jadi saya tipu tak tipu. Ha, Kau orang fikir sendiri. Saya dah beritahu tak tak, tak beritahu. Dah lama beritahu. Ada impak ke tak ada impak? Tak ada impak. Dah terlambat. Sebab mereka terlalu bertumpu kepada kerja bodoh nak tumbangkan kerajaan. Lah ni semua benda ni dia terbuka bukan sebab mereka yakin mereka boleh menang jadi mereka nak Muhyiddin berundur supaya mereka boleh buat kerja tak. Bukan sebab itu benda ni semuanya terbongkar. Sebab yang ni terbongkar adalah kerana Segala rancangan mereka gagal. Malah mereka tidak, malah disebabkan mereka berpecah, sentiasa gaduh, isu Perdana Menteri, isu logo, isu ini, isu itu. Dan cuba selindung keretakan mereka daripada pentaksuk. Akhirnya, bila semua rancangan mereka tidak berjaya untuk tumbangkan kerajaan, semua komplot mereka tidak berjaya, maka dalam keadaan cemas, dalam keadaan marah, mereka bergaduh, pijak-memijak antara satu sama lain, maka terbongkarlah semua benda-benda ini. So, pembongkaran ini bukan disengajakan atau sebahagian daripada satu strategi. Pembongkaran ini adalah disebabkan mereka sudah cemas, terdesak dan bergaduh. Dan orang yang cemas, terdesak dan mula bergaduh akan melakukan banyak kesilapan. Sebab itu benda-benda ni kita dapat tahu. Nah satu lagi benda yang saya beritahu hari ini ialah bukan hanya majoriti dalam Bersatu mahu Muhyiddin berundur. Bukan hanya majoriti dalam uh, PAS mahu Muhyiddin berundur dan mahu Hamzah. Ada juga kumpulan dalam PAS yang mahu Hadi Awang berundur. Mereka bersetuju dengan saya. Hadi tidak relevan, dia lebih sesuai jadi penasihat PAS, penasihat agama. Begitu juga Tuan Ibrahim mereka setuju bahawa pas perlu ada seorang pemimpin yang progresif. Kalau tidak pas tidak boleh maju. Ya. Ha. Bila ditanya kepada Takiuddin Hasan, Takiuddin kata dalam laporan Malaysia kini tak silap saya, eh, itu perkara biasa pemimpin berjumpa berbincang ya berkenaan dengan isu-isu Audio viral Yelah perkara biasa kan Sama macam biasa je kan Takiuddin dulu berjumpa dengan kumpulan Bertentu Dan perjumpaan-perjumpaan itu Akhirnya menjurus kepada langkah Sheraton Biasa je kan hmm. So diorang ni Sekarang Bila benda ni terbuka Dah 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 ada di umum semua jangan kata pengundi muda progresif pentaksub mereka pun nampak eh depa nak ke tak mau Muhyiddin jadi mengapa Muhyiddin di atas sekarang jadi situasi selagi Muhyiddin di atas pentaksub pas pun tak puas majoriti dalam bersatu tak puas tapi kalau Muhyiddin turun mungkin Pentaksud pas ah gembira. Apa yang pas mau terjadi. Hamzah naik kan. Tapi bersatu akan berpecah. Kalau tindakan diambil terhadap Wan Saiful, bersatu akan berpecah. Kalau tindakan tidak diambil terhadap Wan Saiful, Muhyiddin akan tertekan. Tapi jika dia letak jawatan, Hamzah naik, bagus. Tapi bersatu akan berpecah ada tak jalan keluar? Ada. Ada tak saya akan beritahu? Tidak sekali-kali. Sebab apa? Sebab ia bukan urusan saya. Saya cuma mengulas. Tapi ada tak jalan keluar? Ada. Dua tahun lepas saya dah beritahu kepada rombongan yang datang jumpa. Ada satu rombongan dulu. Depa ni eh ya dua tahun lepas. Depa ni datang jumpa saya sebelum mereka nak pergi jumpa Tun Mahathir. Saya tak tahu mengapa mereka jumpa Tun Mahathir tapi mereka ada beritahu saya mereka nak pergi jumpa Tun Mahathir. Ini bukan pemimpin PAS Ini Orang-orang biasa penyokong dan ada jugalah jawatan. Depa depa datang jumpa saya sehari sebelum depa pergi jumpa Tun Mahathir. Why I do not know. I'm not involved. Tapi mereka datang, siapa-siapa datang. Kalau grup PH datang pun saya akan uh, beri pendapat. Ya. Ada tak saya pernah beritahu? Saya ada beritahu. Ada tak jalan keluar? Ada. Ada tak saya akan dedah dalam life? No way. Ini bukan urusan saya. None of my business. Saya cuma ulas benda-benda di umum berdasarkan soalan yang ditanya kepada saya. Dan nah, memandangkan semua yang berlaku ni, lebih baiklah korang tutup kedai, korang tengah buang masa penyokong, lebih baik lepas PRU16 bagi PHBN terus mentadbir. Ya. Ini bukan soal peny penyokong kerajaan ke penyokong pembangkang ini soal pembangkang yang tak boleh diharap. Oh, sebelum saya ak akhiri live. Ada orang minta saya ulas dua benda. Satu berkenaan kebebasan bersuara, satu lagi berkenaan lawatan Trump. Ya, ada pihak nak buat dalam pas kata nak buat demonstrasi jika jika ini jika itu berkenaan dengan lawatan Trump Tun Mahathir telah berkata Tun Mahathir yang saya amat hormati telah berkata Trump tidak harus melawat Anwar tidak harus membenarkan Trump melawat dan sebagainya. Okey saya akan ulas. Saya akan buat satu live khas, satu video khas. Mungkin dalam bahasa Inggeris saya akan putuskan nanti berhubung lawatan Trump dan apa pendapat saya. Okey. Tapi sebelum saya akhiri saya cuma beritahu saya tidak setuju ada mana-mana usaha untuk tekan kerajaan untuk halang Trump dari datang. Saya berpendapat apa yang kerajaan lakukan ialah betul biar Trump datang malah saya alu-alukan kedatangan Trump. Sebabnya, sebabnya saya akan cerita dalam satu video berasingan. Sehingga kita berjumpa di live seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.